Allah kata wa amalun soleh yarfa', amalan soleh ini akan mengangkat darjat kamu. Allah sebut dalam Quran, bukan saya sebut, bukan ustaz-ustaz sebut, bukan tok-tok guru sebut, Allah sebut. Macam mana kita tak perlu tertagih-tagih dengan kemuliaan, kan? Kita perlu buat, do something, kan? Dan do differently, buat benda secara berbeza. Kita biasa buat benda yang sama dan mendatangkan gaduh dalam rumah tangga. Jangan buat benda tu. Buat benda yang lain sikit, kan? Supaya kita buat, boleh mencetuskan result ataupun boleh mencetuskan keputusan yang berbeza.